Tuan, sebelum nak balik ni, saya nak tinggal tuan-tuan yang duk ada ni. Tuan-tuan nak tenang hidup, tuan-tuan nak rasa selesa dalam hidup, tuan-tuan nak rasa dekat dengan Allah. Saya nak tinggal tuan-tuan dengan beberapa zikir yang saya minta tuan-tuan boleh amal pada setiap hari. Nah, boleh amal pada setiap hari. Zikir yang mudah-mudah, yang saya panggil, yang ulama namakan dia sebagai aurat rabbaniyah. Wirid-wirid rabbani. Aurat ni maksud wirid-wirid. Dia jamak daripada perkataan apa ni, wirid. Wirid aurat maksud dia zikir-zikir rabbaniyah. Yang pertama tuan-tuan, setiap hari tuan-tuan tolong istighfar 100 kali. Astaghfirullahalazim, astaghfirullahalazim. Setakat tu pun tak padah. Nak paling sedap tambah astaghfirullahalazim wa atubu ilaih. Tapi cukup sekadar astaghfirullahalazim kalau tuan-tuan rasa masa tak pernah ada. Nah. Yang kedua, subhanallah wa bihamdih subhanallahil azim 100 kali. Ni 100 kali ni maksud pusing satu tasbih tu. Nah. Ha. Dia banyak sangat ni kita berasa bila kita tak biasa. Nanti bila lama-lama dia sesat ya. Tadi dalam perjalanan saya daripada rumah saya nak pergi ke mana, ke Musadi Jamat Pak Buntang Taman Kerian tu. Selesai dah zikir-zikir ni. Sempat dalam kereta aja. Subhanallah bihamdi subhanallah azim ni, Nabi kata apa? Kalimatani, dua kalimat habibatani yang sangat dicintai oleh Allah, oleh Allah. Sangat berat, sangat ringan pada lidah dan berat pada timbangan. Subhanallah bihamdi subhanallah azim. Dan siapa yang baca subhanallah bihamdi 100 kali, Allah akan ampunkan dosa dia walau banyak buih di laut. Banyak. Boleh? Dua dah. Yang ketiga, salli ala sayyidina Muhammad. Yang ketiga, la ilaha illallah 100 kali. La ilaha illallah 100 kali. Tahlil dia panggil. Ha? Yang keempat, hei banyak pula ustaz, ada 7. Yang keempat, hasbiyallah wa ni'mal wakil. Hasbiyallah wa ni'mal wakil. Hasbiyallah wa ni'mal wakil. Cukuplah Allah sebagai penolong, pembimbing, wakil aku. 100 kali juga. Yang keberapa? 5. Yang kelima, subhanallah walhamdulillah wala ilaha illallah wallahu akbar. Subhanallah walhamdulillah wala ilaha illallah wallahu akbar, 100 kali juga. Yang keenam, la haula wala quwwata illa billah. La haula wala quwwata illa billah, 100 kali juga. Dan yang ketujuh, selawat kepada Nabi SAW. Allahumma salli ala Sayyidina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi wa barik wa sallim. Kalau wa baraka wa sallam. Faham? Allahumma salli ala Sayyidina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi wa barik wa sallim. Wa baraka sallam. Itu barik. Kenapa betul elok-elok? Kalau tak ada masa sangat, tak sempat sangat, cukup Allahumma salli ala Sayyidina Muhammad sudah. Bagi sempurna 100 kali minimum. Boleh ni? Tu 7 tu. Puan-puan, tuan-tuan, ejahlah waktu lagu mana. Ambil pagi sekeratkan, malam sekeratkan. Sempurnakan 7 ni. Ni, nah, saya ijazahkan. Wirid-wirid Rabbaniyah ini, yang saya ambil daripada guru saya, Syekh Ahmad Adnan, sampai jalur susur dia kepada Nabi sallallahu alaihi wasallam. Di antara ulama yang duduk dalam sanad itu ialah Imam Hasan al-Basri, Abdul Qadir Jilani, sampai kepada Sayyidina Ali dan sebagainya, sampailah kepada Nabi sallallahu alaihi wasallam. Saya ijazahkan kepada tuan-tuan.